keputusan untuk mengadakan pilihan raya negeri Sarawak yang ke-12 terpulang kepada Yang Dipertuan Agong Al-Sultan Abdullah Ri’ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah. Jelas Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Annuar Musa, ini kerana Sarawak ketika ini masih lagi dalam tempoh proklamasi darurat sehingga Februari tahun depan. Tapi yang pastinya Sarawak kan sudah sampai tempoh untuk mengadakan pilihan raya. Jadi nak mengadakan pilihan raya itu ada proses undang-undang yang terkait dengannya. Saya percaya kerajaan negeri melihat kepada aspek-aspek perundangan kalau nak diadakan pilihan raya. Tapi itu terpulang kepada kerajaan negeri dan juga oleh kerana kita di sini penangguhan itu terkait dengan penguatkuasaan akta darurat yang masih lagi berkuat kuasa sehingga tempoh tertentu. Maka kuasa-kuasa itu ada pada Sri Paduka Baginda Yang Dipertuan Agong dan juga Parlimen. Beliau pada masa sama mengakui ada berbincang dengan Ketua Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berhubung PRN 12. Ketika ini, desas-desus mengaitkan lawatan kerja Perdana Menteri Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob ke Sarawak esok dan lawatan beberapa Menteri Persekutuan sejak semalam ada kaitan pembubaran DUN Sarawak untuk memberi laluan kepada PRN 12. Pada Ogos lalu, Al-Sultan Abdullah mengisytiharkan proklamasi darurat Sarawak di seluruh negeri sehingga 2 Februari tahun depan sekaligus menggantung PRN 12 daripada diadakan dalam tempoh berkenaan.